와우. 자기야? 낚이나 뭐니? 어? 낚인다. 네, 낚는다. 그다. 네, 네요. 니니다. 갈릭 가이 맞다. 아무 그냐 또 했어. 뭐 자기 뭐냐? 어, 그거 걔는 왜 해리야? 뭐 먹어? 왜? 미자노 resah lah benar itu. Anco baru. Hujan, hujan. Bagi kambura. Burang ya, kena. Ini canda. Oh, teman. Ini buat kiri ya. Tapi itu bangga minyak. Hei. Nih, ini dulu. Wow! Jun. Jun, Jun. Let's try. Try, try. Ni?
Let's try. Sen baru. Beli tak? Ya, beli tak. Ini lagi juga. Recan ya. Ada strike. Sama 9 9 itu 9 baru. Bagai. Masak kati je. Ya. Inilah hasilnya. Trip oleh hari ini. Bolehlah. Jadi tidak ada. Empat. Pulai. Pengelapan baru. Noel. Nama Teto. Sama Pak Ile ya. Lekat bau. Oke ya. Nanti. Nau lihat nama nari ya. Bukan nari.